Ini suasana selepas solat Isyak. Isyak tadi jam 8:36. Sekarang jam 9:24. Malam. Udara dekat luar ni lagi best daripada dekat dalam masjid. Dalam masjid macam ada salji. Dia punyalah buka aircon. Teketok-ketok gitu. Memang macam dalam masjid baru ni, dia buka aircon memang sejuk lah. Lain dengan masjid yang lama tu. Yang situ dia buka aircon biasa je, tak sejuk sangat. Tapi kalau kat sini, subhanallah, sesiapa yang nak datang umrah, yang kat masjid baru kat belakang ni, sila bawa baju sejuk. Bukan zoo yang penyejuk, tapi semua orang cakap sejuk. Orang tak ramai, berbeza berbanding sebelum masyair. Sebelum masyair itu, ya Allah ni ramai ni. Setiap apa lantai itu yang kita nampak tu, dipijak manusia tau. Masa tu ramai sangat. Ni tak ramai. Suasana ni. Sebab mungkin sebab dah diam balik kot. Sebab hari ni dah 14 Zulhijjah. Semalam tu tak akhir melontar yang 13 Zulhijjah tu. Jika diorang lepas 13 Zulhijjah tu, jika mereka tu melontar pagi, kemudian terus datang tawaf haji dan sa'i haji, maka selesailah dia orang punya apa ibadah tu. Bolehlah nak balik negeri masing-masing. Ni anak-anak orang Arab lah ni. Buat masa sekarang ni, kalau kita nak tawaf haji, dia tapis dulu. Jika kita ni orang bangsa lain, dia tak benarkan tawaf di bawah. Dia suruh tawaf dekat tingkat satu ataupun ke atas. Dia tengok. Kalau bangsa Arab, dia suruh masuk. Itu orang panggil ekspedisi panjat bukit. Tak tinggi pun, cuma berpeluh sikit je. Kalau orang tolak wheelchair tu, dia tolak straight kan. Biasa tu tengok dia tolak straight, lepas tu wheelchair dia ke tepi sebab naik bukit. Sekarang dah turun bukit sekejap je. Tak tinggi pun bukit ni. Dia memang buat tak tinggi lah untuk jemaah ke masjid. Itu stesen bas. Stesen bas Abrash Janadariah Hotel Tabung Haji Kasa Janadariah Hotel Tabung Haji. Terima kasih.
Itu Hotel Abraj Janadria. Jam. Orang Arab ni kalau tak bunyi, kalau tak bunyi horn tu bukan Arab lah. Beginilah cara mereka membawa kereta. Hebat kan? Sebab, sebab apa Zu cakap hebat? Kalau Zu dah memang kemek lah kereta tu. Jadi dia orang memang pandai lah, pandai, pro. Janganlah ambil orang lain yang kena. Jauh buka semua. Orang pandai je boleh bawa kereta macam ni. Ini bahagian Fulus. Sebelah tangga hotel. Manja kucing ni. Memang orang Malaysia suka dia. Dibelai-belai tengok. Kucing manja. Jadi kena empu.